Yang picisan orang kata tak boleh bawa ke mana. Tapi bila kita nak habis kat sini je ke? Okey. Isu-isunya okey. Clear. Saya rasa kita bagi dulu Ustaz Fawaz, kemudian diikuti oleh panel kita yang lain. Silakan. Soalan yang terakhir itu. Kerangka ini wajib disusun dalam bentuk kerangka yang bersistem oleh kerajaan, dan saya bersama Jakim kita buat kursus pengkaderan fuqaha, dan kita pilihlah sebab kos dan seumpama dengan dia. Kita ada 12 bulan sebab kita beriman dengan manhajiyatul ilmi, dia ada 5 rukun yang perlu kerajaan dan masyarakat faham, iaitu arkanul ilmi khamsah, iaitu al-ustaz, guru, kemudian talib, pelajar, kemudian manhaj, metodologi, kemudian bi'ah, universiti, kolej, pondok, apapun nama yang seumpama dengan dia. Yang kelimanya al-kitab. Kalau kita nak bawa penceramah yang berkualiti, itu manhajiyah dia. Tapi sekarang ni kita banyak belajar dalam sistem sandwich, terlampau cepat. Maulana Said belajar merata di Afrika, di Mesir, kerana ilmu ini dia tulus zaman. Pada tu jalan ni pun dah sampai peringkat PhD. Sebab kita suka kepada cerita. Cerita ni bagus. Dalam Quran ada lebih kurang 1000 cerita. Tapi cerita kita ni seperti kata Imam Ghazali, dia cerita banyak palsu. Dan palsu ni seronok orang dengar. Melazatkan kita. Macam mi segera sedap tapi merosakkan kita. Dan kita kena faham dunia sekarang ni dia panggil dunia kreatif chaos. Kreatif untuk merosakkan. Dia macam mesin basuh, mesin baju rosak. So itu sistem pendidikan yang perlu kita ubah. Dan pendidikan bahasa Arab kita sangat lemah. Orang yang bercakap tentang syariah la yafhamul lughah. Sedangkan lughah ni perlu dipelajari dengan sedetail-detailnya. Seperti kata Syatibi, asy-syari'atu la tufhamu illa min jihatil lughah. Sekarang ni yang Jawi lain. Jawi ni dia saqafah. Ilmu ini ada arkan. Kalau orang tu dia belajar dengan ustaz yang mutqin, kemudian dia seorang pelajar, dia hadir di kelas bukan ponting. Kemudian dia ada kitab yang disebut sebagai kutubut takharruj, seperti kitab Iqna, seperti kitab kalau mazhab lain Al-Hidayah, kalau dalam Maliki kita baca Mukhtasar Khalil, kalau di dalam mazhab Hambali kita baca Manarus Sabil. Kitab yang takharruj. Sekarang ni yang bicara tentang Islam la yafhamul kutub. Dia belajar dalam bentuk usrah. Usrah ni dia saqafah. Saqafah ni dipanggil maklumat, general knowledge. Macam saya sekarang ni baca buku medik. Saya banyak baca buku medik tapi saya tak jadi doktor. Saya tak boleh buat surgery. Ini kena faham. Sebab itu benda ni mu'anah. Dia bukan kata di Malaysia. Kita di seluruh dunia menghadapi masalah golongan-golongan ini. Bukan sejak daripada kita sekarang ni. Zaman dulu pun dah ada. Ibnu Hajar Al-Haytami dalam Fatawi dia pun macam tu dia kata. Kerajaan mesti ambil tindakan kepada khatib-khatib yang diriwayat ahli palsu ni. Jadi dia pun kata Wahabi pula. Jadi susah. Saya Wahabi sebab tokai Telaga Biru nama dia Abdul Wahab. Betul sungguh dia tahu Wahabi betul. Tokai dia Abdul Wahab. Sampai sekarang tak boleh ubah. Dia Asy'ari tapi dia Wahabi. Sedangkan itu manhaj Syafi'iyah, kata Imam Baihaqi di dalam Ma'rifatus Sunnah wal Athar. Madhhab Syafi'i ittiba'u sunnah. Sebenarnya tidak ada pertikaian. Sebab itu untuk melatih ulama, kalau ikut kajian Syekh Hasan Dadu 17 tahun. Dan 17 tahun. Minimum. Ada kita cukup daripada tingkatan 1 kita mengaji lah tu. Untuk jadi ulama yang betul-betul ulama. Saya bukan ulama, saya tak. Jadi ulama 17 tahun. Minimum. Sebab dia tahu. Sekarang ni kita baru habis degree dah digelar ulama muda lah, tu semua bid'ah. Tak ada istilah ulama mudanya apa. Dulu ada. Bid'ah hasanah kot. Tak tahulah, itu semua untuk mileage je. Saya tak suka tak berkenan yang ulama ni tuan guru ni apa masyayikh. Mustalahat merosakkan apa di agama kita. Sebab yang ada dulu yang ulama muda kita di zaman dulu nama dia Abu Hazim yang kitab apa nama dia An-Nasikh wal Mansukh. Dia meninggal umur 20 tahun.
Jadi ada 2 buah kitab, Al-I'tibar fil Nasikh wal Mansukh, Al-Hazimi. 20 tahun tak sempat nak tua. Tapi orang lama kata kalau dia tua hebat sungguh. Baru umur 20 tahun. Kita sekarang ni dah baca kitab Jawi sikit dah rasa alim, baru belajar kitab Mata Arba'in dah rasa Syekhul Islam. Dan dia yang bercakap tentang Islam, dia yang bagi ulasan. Sebab itu pentingnya khalfiyah. La khalfiyah, latar belakang. Khalfiyah maksudnya kita punya latar belakang kita. Belajar mana, kuliah mana, universiti mana pun kena tahu juga. Sekarang ni banyak yang beli. Bayar duit, tahun masuk tahun 4, di Azhar ada begitu. Tapi kita tak nak lah, kita nak besarkan isu. Tapi hakikatnya masyarakat tak dapat menilai. Asas ulama mesti menguasai bahasa Arab. Itu asas dia. Kalau tak tahu bahasa Arab, hafal Sahih Bukhari pun tak jadi ulama. Kata ulama seperti yang disebut dalam Tadribur Rawi oleh Imam Suyuti, disebut orang yang belajar hadis ini tanpa bahasa Arab kamathalil himar yahmilu asfara. Dia himar, kita kata Syekh Al-Jumu'ah, himar minhaj disebut. So kita ni banyak himar. Itu muskilah kita. Muskilah ni bukan muskilah Malaysia, muskilah alam. Sehingga kan pada Majma' Fiqhi tahun 2006 mereka mencadangkan pada negara-negara Islam supaya ada Darul Ifta' setiap negeri. Soal ni fatwa tak dilatih. Fatwa ni adalah latihan. Saya mengkaji TV, radio, orang yang menjawab hukum hakam tak ada latihan. Tak ditadrib oleh masyayikh. Pengalaman saya di Darul Ifta', 3 tahun kita duduk dilatih. Dan tak tahu, saya keluar pun tak tahu apa-apa sikit je. Dan siapa yang tak sahih kita, tak ada siapa yang tak sahih. Ini yang berlaku. Sebab itu berlakunya ekstrim dalam benda-benda dan penipuan, pemalsuan fakta. Sebab mereka tak dilatih. Sebab ilmu ini adalah sina'ah, kata Imam Ibn Khaldun dalam muqaddimahnya. Sina'ah. Makna sina'ah ni al-ulum allati tahtaj ila at-tadrib wa at-ta'allum, berhajat kepada tadrib dan juga belajar. So kita mesti ada kitab. Kitab pun tak tahu. Takkan kita nak baca Madha Ya'ni? Madha Ya'ni itu kitab saqafah, kitab maklumat, bukan kitab ilmu. Ilmu diambil daripada ahlinya, daripada sumbernya. Maulana Fakhruddin lebih tahu belajar di Pakistan macam mana ulama-ulama luar biasa. Yang hafal Sahih Bukhari, kita hafal Sahih Bukhari pada nama saja. Macam hafal Yasin, hafal Yasin lah Yasin. Nama Yasin je, tapi lepas tu tak hafal dah. Nama-nama kitab pun kita tak tahu. Tidak, ulama tak tulis kitab Kashful Dhunun. Kitab-kitab dia senaraikan nama-nama kitab. Maktabat Islamiah. Yang tu kita tak tahu. Jadi macam mana orang nak menerangkan Islam, dia tak pernah baca kitab. Kemudian kita kata, ini hanya dengan kitab saja. Tak, kitab itu aslun dalam arkan pembentukan minda. Kemudian waqi', kita dilatih waqi', masuk industri, masuk hospital. Kita masuk hospital. Saya juga terlibat dalam mahkamah-mahkamah syariah. Kita latih hakim-hakim. Kita tengok masalah. Di bank saya belajar. Banyak benda saya explore di bank. Banyak benda tak tahu lagi. Di hospital saya lama jadi penasihat. Kita nak belajar. Sebab ilmu syariah satu pasal, ilmu waqi' satu pasal. Ilmu realiti, ilmu lapangan. Ilmu realiti, ilmu yang disebut sebagai ilmu yang mu'ayasyah. Kita hidup dengan dia. Tetapi benda ni Tuan Haji tak ada latihan. Tak ada latihan, tak ada perubahan metodologi, dan akhirnya yang maju ilmu medik, ilmu sains. Ada ulama tapi dia individu, tapi sistem yang ada dalam universiti Malaysia tidak memungkinkan mengeluarkan ulama. Ini sahih. Tanyalah siapa-siapa pensyarah. Dia mungkin mengeluarkan bahis, pengkaji, penulis, tapi nak kata ulama ni dia ada syarat dia. Asas sekali ialah menguasai bahasa Arab. Sehingga ulama Azhar kata apa? Alimun azhariyun idza lam ya'rif 'ilm al-usul falaysa yuthaqu bi'ilmi. Hatta ulama yang tak tahu usul fiqh tak dipercayai ilmu dia, sebab dia tak tahu nak fikir, faham Quran dan sunnah bagaimana. Kalau kita bicara yang tu susah nak buat di Malaysia. Jadi kita ni ad-darurat tabihul mahzurat. So kata ulama kita ambillah saqafah, musaqqaf, tak apalah, tapi yang penting dia tahu. Kalau kita nak baca hadis, paling kurang dia ambillah Riyadhus Salihin, janganlah ambil Tajul Muluk. Jadi bomoh. Nama kitab tu penting. Pelajaran, sekolah, manhajiyah, metodologi, semua itu penting. Kemudian dibentuk paling kurang lah dia kata dia mengaji 4 tahun.
barulah dia ada satu kekuatan. Itu pun kita kena takhasus, dia panggil takhasus ifta. Takhasus bidang dia. Dia kalau dalam fatwa dia bahas tentang apa? Tentang haid dan nifas. Haid dan nifas saja. Sebab pembacaan alam ini dia terbahagi kepada 5. Seperti kata dia seorang ulama pemikir besar di negara Arab, nama dia Malik bin Nabi. Alam manusia, kena kaji manusia, kena belajar psikologi. Alam dipanggil ahdas. Semua event yang berlaku kita kena kaji satu persatu. Peristiwa yang berlaku September, apa punca dia? Itu kena tahu, ulama kena faham. Tapi suka kita kena minta bantuan orang lain. Alam rumus, nama-nama terminologi. DNA itu apa? Istilah apa dia ekonomi itu apa? Semua kita kena tahu mustalahat itu. Okey, Ustaz Fawaz. Habislah. Kemudian yang kedua lagi, alam disebut sebagai alam asyak, kena tahu benda. Kemudian alam nuzum, sistem-sistem kena tahu. Okey. Jadi benda-benda sebegini kalau kita dapat bentuk dengan baik, insya-Allah kita dapat melahirkan al-alim asy-syar'i dengan baik. Sebab itu saya dengan Jakim kami dah buat program ni dah 10 bulan. Nama dia pengkajian fuqaha. Kita letakkan 12 manhaj ilmu dan itu tidak cukup untuk jadi fuqaha, tapi kita bagi semangat saja. Perlu lagi belajar. Kita akan bawa mereka ni ke kota insya-Allah. Maknanya proses pengkaderan